Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Amma ba'd. Alhamdulillah, pada pagi ini dapat kita bertemu dalam siri Bufir Ramadan, iaitu saya Ustaz Muhammad Umar Ahmad daripada Sektor Pendidikan Islam di Jebin Perlis ingin membincangkan tentang tajuk iaitu solat tarawih. Itu yang pertama sekali, kalau kita tengok apa itu solat tarawih. Kerana solat tarawih ini kita sering lakukan. Bila hadirnya Ramadan, kita akan berkumpul di masjid-masjid, di surau-surau, di seluruh rumah ibadah di Malaysia ini terutamanya untuk melaksanakan ibadah solat tarawih di malam hari. Jadi kita pada tahun lepas pandemik COVID-19, kita telah termis satu tahun untuk melaksanakan di masjid. Tapi alhamdulillah pada tahun ini kita diberi kelonggaran untuk melaksanakan di masjid. Jadi kita tengok apakah dalil utama yang Nabi beritahu kita berkaitan dengan solat tarawih. Itu yang pertama sekali, barang siapa yang melakukan qiyam man nabatu qiyama lailatul qadar, iaitu pada bulan Ramadan ini, kerana imanan wahtisaban ufira lahu ma taqaddam min dhanbih. Barang siapa yang membangkit malam melakukan qiyam mulai, iaitu berjaga malam, iaitu seluruh dosanya akan diampun oleh Allah Subhanahu taala. Dia dalil ini sama seakan dengan dalil yang kita selalu baca tu, man soma ramadhana imanan wahtisaban ufira lahu ma taqaddam min dhanbih. Barang siapa yang berpuasa kerana Allah Ta'ala dan kerana iman dan juga dah mengharap pahala Allah, maka Allah akan hapuskan dosanya, seluruh dosa-dosanya yang lepas. Jadi dalil yang kata bangun malam dan juga solat malam ni, dia sama dengan dalil berpuasa di bulan Ramadan itu. Itu yang pertama. Yang kedua pula, Rasulullah SAW ditanya tentang solat malam, iaitu, ya Rasulullah, apa itu solat malam? Nabi kata masna-masna, dua-dua, iaitu solat malam ini dua rakaat, dua rakaat. Sampai apabila masuk waktu subuh, khuatir masuk subuh, maka berwitilah satu rakaat. Itu dalilnya kata solat tarawih ni, solat malam ni dua-dua, dua-dua. Lagi tak masuk subuh, lagi itulah kita boleh lakukan solat malam itu. Jadi timbul soalannya, Ustaz, masjid kita ni tadi dah buat solat tarawih di masjid, perlu takkan bangun malam pula tengah malam tu? Jawapannya, ya, dua-dua itu Nabi buat. Pertama sekali, Nabi buat berjemaah di masjid. Malam pertama, malam kedua, malam ketiga, kan, sahabat-sahabat ikut. Bila malam keempat, sahabat tanya, ya Rasulullah, kenapa engkau tak hadir pada malam semalam? Kami tunggu engkau. Kan, Nabi, Nabi tidak kata apa-apa. Jadi seolah-olah Nabi kata, memberitahu kita bahawa kata solat malam tu taklah kata kewajipannya solat berjemaah. Ada boleh buat di rumah masing-masing, buat seorang-seorang pun boleh, buat berkeluarga pun boleh, buat di masjid pun boleh. Tapi dalilnya, buat di masjid tu lebih utamalah. Cuma lepas Nabi solat di masjid tu, Nabi bangun lagi di malam hari. Yang mana dalilnya Nabi kata, aku menggerakkan anak isteriku untuk solat malam. Jadi solat malam ni Nabi gerak isteri dia, anak-anak dia untuk solat malam. Di mana? Di rumah. Jadi itu dalil yang pertama, hadis Bukhari. Dan yang ketiga pula, hadis daripada Abu Zar, iaitu man qama ma'al imam hatta yang sarifu kutiba lahu qiyamul lail. Barang siapa yang qiyamul lail bersama imam sampai selesai, maka ditulis untuknya pahala qiyam satu malam penuh. Hadis Ahmad, Abu Daud, Tirmizi dan Ibn Majah. Nabi beritahu dalam dalil ini, Nabi kata apa? Siapa yang ikut tarawih bersama imam sampai habis, apa jadi? Seolah dia bangun malam sepanjang malam. Nak beritahu tuan-tuan, kalau kita ni sembahyang di masjid Kangak contohnya, di masjid mana? Masjid Alwi. Apa jadi? Kita ikut imam daripada Aisyah tarawih sampai witir. Kemudian tuan-tuan balik, apa jadi? Tuan-tuan dikira bangun sepanjang malam. Cuma saya ni tuan-tuan dulu ni, zaman kecil-kecil dulu ni, zaman sekolah menengah lah, apa dia jadi? Solat Aisyah di masjid, mai tarawih dua rakaat. Biasalah budak-budak dia tuang pi nak gerek, dia pi mana? Dia pi surau pula. Semayang surau pula empat rakaat. Lepas tu pi surau lain pula empat rakaat. Contohnya. Lepas tu buat witir pula di masjid balik. Contoh.
Boleh tak boleh? Boleh pahala semayang. Tapi pahala qiyam mulai sepanjang malam tak dapat. Pasal apa? Sebab kita tak ikut bersama imam itu sampai habis. Kes tadi apa? Kita main celuk-celuk. Imam masjid 4 rakaat, Aisyah. Pi imam surau 2 rakaat. Tambah surau B pula, dekat lain pula 2 rakaat. Patah balik masjid pula. Ha, pahala semayang boleh. Tapi pahala bangun qiyam mulai itu tak dapat. Sebab Nabi kata apa tadi? Barang siapa yang qiyam mulai bersama imam sampai selesai, maka ditulis untuknya pahala qiyam satu malam penuh. Jadi itu pahala kita ni banyak tuan. Kita duduk set di masjid Aisyah tu, terawih kata setengah jam, kata sejam lah. Mayang agak lama sikit, tuan-tuan ninah sebagainya. Kan? Tuan-tuan balik lena tuan. 10 malam, 11 malam balik lena letih. Tapi dikira tuan-tuan berjaga sepanjang malam. Ha, dapat pahala dia. Bila tuan-tuan main tebuk-tebuk, maghrib, mayang masjid, Aisyah, semayang surau, pergi celuk pula, terawih di rumah, semayang pula. Jadi kena buat lagu tu, hanya boleh pahala semayang saja. Dalil hadis sahih Ahmad, Abu Daud, Tirmizi dan Ibnu Majah. Okey, kita pergi lagi yang seterusnya. Kita boleh tengok video ni tuan. Itu video ni kita tengok tentang solat kalut, solat celi caplin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillahirabbil. Okey, tadi tu kita tengok macam mana solat tarawih yang dilakukan oleh apa tu orang ramai yang di luar sana yang semayang kalut, bacaan panjang sampai tak ketahuan dengar bunyi apa. Jadi adakah betul cara lagu tu? Tak betul. Sebab solat tadi ni, solat dia mesti ada tumakninah, mesti ada dia punya apa tu berhenti seketika rukuknya, sujudnya. Ha, itu yang patut kita buat. Kemudian kita pergi pula macam mana Nabi semayang? Kan yang kita buat lah ni sama tak macam Nabi buat ni? Itu hadis daripada Aisyah radhiyallahu anha ditanya tentang oleh Abu Salamah Abdul Rahman tentang qiyam mulai Nabi. Macam mana Nabi bangkit qiyam mulai kan solat malam ni, solat tarawih itu. Dia jawab, sesungguhnya beliau tidak pernah menambah pada bulan Ramadan ataupun bulan ataupun bulan lain lebih daripada 11 rakaat. Ini dalil kata hadis Bukhari Muslim. Yang boleh kita ni semayang 11 rakaat tu, ni dalil dia. Yang mana Nabi, aku lihat Aisyah tanya, macam mana Nabi semayang malam ni? Luar bulan puasa, dalam bulan puasa, tak lebih 11 rakaat. Itu dalil yang kita ambil, kata solat tarawih ni 11 rakaat. Ustaz, macam mana pula masjid kami ni? Buat 20 rakaat. 24, 28, 40 ni. Macam mana? Ada tuan-tuan dalil, tuan. Dalilnya apa tuan-tuan? Kita tengok. Itu solat sahabat-sahabat Nabi. Pertama, 11 rakaat. Apa dalilnya? Umar radhiyallahu anhu memerintahkan Ubay bin dan Tamin Al-Dari untuk solat 11 rakaat. Beliau membaca ratusan ayat sampai makmum tersandar dan bertongkat kerana lamanya berdiri sampai subuh. Demikianlah riwayat daripada Imam Malik, Muhammad bin Yusuf dan Said bin Yazid. Kemudian dalil 13 rakaat. Macam mana pula? Semua perawi daripada Muhammad bin Yusuf mengatakan 11 rakaat kecuali Muhammad bin Ishaq. Dikata 13 rakaat. Hadis Ibn Nas. Akan tetapi hadis ini sesuai dengan hadis Aisyah tadi. Nabi pada bulan puasa lalu bulan puasa tak lebih 11 rakaat. Kan? Cuma boleh tengok di sini macam mana solat malam itu sendiri. 2, 2, 2, 2. Kita buat 8. Witir berapa? Witir 3. 8 tambah 3, 11. Kalau kita buat 2, 2, 2, 10 rakaat. Witir 1 pun 11 rakaat. Nampak? Jadi
kombinasi witir dengan tarawih itu dia ada pelbagai cara. Kalau buat 13 rakaat, 2 2 2 2 8 rakaat. Tambah witir 5. Jadi 13. Jadi semua tu semua Nabi pernah buat. Cuma dalil pula 20 rakaat. Ah, main mana 20 rakaat ni? Contoh Kedah, Luar Perlis kan, di mana di Kelantan, di Kuala Lumpur yang haji buat 20. Betul tak betul? Ada dalil tuan-tuan. Iaitu ditambah dengan witir 1 ataupun 3 rakaat. Abdul Razak meriwayatkan daripada Muhammad bin Yusuf dengan lafaz 21 rakaat. Hadis sahih. Baihaqi dalam Sunan Farabi dalam betul As-Siyam kata zaman Umar dulu buat 20 rakaat. Ustaz boleh ke 20? Ya sunnah Nabi. Sebab dalil tadi Nabi buat solat malam 2-2. Takut subuh tutup dengan witir. Itu jadi 2-2 nak buat 11 boleh, 20 boleh. Bahkan para-para sahabat dahulu ni ada yang buat 13, ada yang buat 21, 23. Imam Malik, Abdul Razak, Imam betul Imam Mazhab Malik buat 36. Dan ada yang buat 49 pun ada. Itu Aswad bin Yazid. Kan? Dan semua ni tuan ada hujahnya. Jadi cerita dia tak payah bergaduh lah kot. Kan? Majlis nak buat surau buat 11, nak buat 20, nak buat 40 ke, silakan. Tapi jangan buat solat kalut tadi macam mana video yang kita tengok awal tadi. Ha, jadi sesamalah kita ambil pengajaran, ambil betul iktibar bahawa solat tarawih ni boleh dilakukan di mana-mana pun. Di masjid pun ia, di rumah pun ia. Buat seorang pun boleh, buat berjemaah pun boleh. Mana-mana cara pun boleh. Jadi jangan tak buat saja. Dan insya-Allah sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.